akan capai dari 80,000 unit sasaran. Dan kita setakat hari ini kita telah bangunkan 45,123 unit, iaitu pencapaian 56.4%. Kita guna indikator untuk mengira ini ialah kategori yang telah siap lulus perintah pembangunan dan telah mula untuk pembangunan. Kerajaan yang ada ini merupakan kerajaan yang menepati janji. Di Kuala Lumpur mana boleh dapat rumah 42,000. Tak lama lagi saya akan buat satu kejutan di mana di Sentul Baya dan juga di Bukit Jalil, kita akan jual kepada orang setingkat sebanyak 25,000 unit. 25,000 unit, saiz 800 meter persegi. Kita dah pastikan bahawa rakyat sasar yang telah kita sasarkan, yang miskin, dibantu. Kerana we walk our talk.